Okay, English. Mari belajar bahasa Arab dan bahasa Temia. Lun, gajah, halo. Lun, gajah, halo. Nomor dua. Singa, asadun. Tiga. Harimau, namilun. Namilun, sawe. Sana, sana. Monyet. Kidun. Satu lagi. Beruang, sawe, dukun. Lun. Alung. Asadun. Singa. Namirun. Harimau. Kawai. Bahasa Temia kawai. Kirdun. Monyet. Alam bahasa Temia apong. Dubun. Dubun. Beruang. Bahasa Temia sebut kawin. Ilun. Alung. Asadun. Singa. Namirun. Harimau. Kawai. Bahasa Temia kawai. Kirdun. Monyet. Alam bahasa Temia apong. Dubun. Dubun. Beruang. Bahasa Temia sebut kawin. Dua, tiga. Marilah belajar bahasa Arab, bahasa yang ditutur oleh Rasulullah. Bahasa Arab, bahasa syurga. Hayya bil Arabiyah. Hayya bil Arabiyah. Okay, afwan.